Ishka, yok, nai. First time ke yok nai ni. Kan sejuk baik mentah ke lah sutu em cikman. Cik lekan. Cik iskun mo. Seperti sejeng tu kini kidur. Wah, janda. Ani ni cik itu nak dik nai. Sila telat. Kapit kau mana? Kau buat bukan tak tu kena. Nak bing piat tu? Nering tangga video mah? Oh, hari rudan video. Agam nang dengar. I mengakiran pun baik kedin kekuai sudah harga hari ha ayu. Yang keren gum di mark mata. Ai pesan enggak kau mai? Hah? Lah biang gum tu. Sim. Pesan gua itu ayu. Ya, ayu kencah tu.